Saya terima kasih Lembah Pantai. Saya pun setuju dengan apa yang disebut oleh Lembah Pantai tadi, bahawa kita di sebelah pembangkang tidak serius dalam menyatakan penibantahan terhadap skandal MDB ini. Saya ingat pada Julai 2017 apabila kabinet waktu itu mengumumkan bahawa ditubuhkan RCI untuk menyiasat skandal kewangan era 80-an 90-an zaman Yamak Bomak Langkawi, secara tuntas Timbalan Presiden PAS waktu itu menyatakan bahawa tubuhkan juga RCI terhadap skandal 1MDB. Ini menyatakan bahawa secara jelas dan terang PAS bersama dengan apa sahaja penyiasatan yang boleh memberi keadilan kepada apa sahaja isu yang berbangkit dalam negara kita. Terima kasih.